Kementerian Industri Utama dalam usaha bekerjasama dengan Institut Perladangan dan Komoditi Malaysia IMPEC untuk memberi latihan kemahiran melalui pendidikan teknikal dan latihan vokasional TVET kepada golongan belia dalam sektor komoditi negara. Menterinya Tres Yaakob berkata IMPEC juga dilantik sebagai badan peneraju industri, Industry Lead Body ILB dalam sektor perladangan dan komoditi oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran JPK Kementerian Sumber Manusia. IMPEC akan merancang, menyelaras dan mengawal selia semua kursus dan latihan kemahiran yang dijalankan untuk sektor perladangan dan komoditi mengikut standard kemahiran pekerjaan kebangsaan NOS. Ini memang ini salah satu cara bagi kita untuk menggalakkan lebih orang muda di negara kita ini untuk mencubur diri dalam perladangan, sektor perladangan komoditi. Kita menggalakkan lebih orang muda menghadiri kursus dan latihan kita ini supaya mereka juga boleh jadi planter dalam bidang. Beliau menghadiri Majlis Anugerah IMPEC di Bangi. IMPEC telah memberi kursus dan latihan kemahiran kepada 70,673 peserta dalam sektor perladangan dan komoditi melalui pusat-pusat latihan di bawah 6 agensi kementerian sehingga September lalu. Sektor komoditi Malaysia menyumbang RM103.5 bilion, iaitu 12.6% daripada keseluruhan pendapatan ekspor negara yang berasaskan agri komoditi sehingga Oktober lalu. Teresa berkata sumbangan sektor agri komoditi dijangka mencapai pendapatan ekspor RM134.5 bilion pada akhir tahun ini. Dalam majlis berkenaan, beliau turut menyampaikan sijil kepada peserta yang menamatkan kursus anjuran agensi pelaksana latihan IMPEC. Sebelum ni saya bekerja bagian makmal dan saya masuk bagian peladangan, so saya ada pengalaman barulah bagian macam mana nak mengendalikan mesin, cara menyelia ladang, itulah saya dapat rasalah semua tu. Bagi saya ni kursus yang paling senang untuk yang paling mudah untuk mendapatkan kerja lah. Gitu. Majlis Anugerah IMPEC yang dianjurkan buat kali ketujuh itu diadakan dengan kerjasama Lembaga Minyak Sawit Negara, Lembaga Getah Malaysia, Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia, Lembaga Koko Malaysia, Lembaga Lada Malaysia dan Lembaga Kenaf dan Tembakau Negara.